Malaysia berpotensi besar menjadi peneraju industri pembuatan pesawat dan aero angkasa di rantau ini. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata negara ini memiliki tenaga kerja mahir selain kawasan tanah untuk tapak pembangunan hub bagi industri itu. Tun Dr. Mahathir berkata industri penerbangan berkembang pesat dan menjadi mod pengangkutan yang semakin popular. Justru, pemain industri terkemuka seperti Boeing dan Airbus menerima permintaan tinggi untuk pembinaan pelbagai jenis pesawat dan memerlukan stok alat ganti dan komponen yang banyak. Ini merupakan peluang bagi syarikat tempatan mencuburi bidang pembuatan pesawat. Of course, this is not new business for us. We have been supplying parts and components to Boeing and Airbus over a long period of time because they trust our quality. All you need to do is to expand quickly, and there are many people who want to invest. Negara ini juga katanya mempunyai kebakaran dalam pelbagai peringkat akhir pembinaan enjin pesawat yang didatangkan dari Singapura. Selain itu, kedatangan ramai pelancong menyebabkan permintaan terhadap perkhidmatan pengangkutan udara meningkat. Beliau bercakap kepada pemberita pada sidang media sempena lawatan rasmi ke Ibu Pejabat Air Asia, RedQ di Sepang.